Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah, 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, kurniakan kepada kami semua hakikat ikhlas dalam setiap niat, ucapan dan perbuatan kami semua, ya Allah, hanya semata-mata kerana Engkau, tidak ada yang lain, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Buang dan bersihkan daripada hati kami ini, daripada apa jua penyakit-penyakit hati, lebih-lebih lagi penyakit perasan dan penyakit berpura-pura, ya Allah, ya Allah. Kami adalah kami yang seadanya. Alhamdulillah, untuk pertama kali seperti biasa saya ingin mengucapkan lafaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita sudah pun masuk kepada hari Rabu pada hari ini 3 Februari dan 21 ataupun 22 Jamadil Akhir. Tidak lama lagi insya-Allah kita akan masuk kepada bulan Rajab. Rajab, Syaban dan Ramadan. Maknanya dalam 2 bulan lebih sikit lagi, tak lama dah, kita akan masuk menghadapi bulan Ramadan. Wallahu a'lam. Kita tidak tahu adakah Ramadan yang bakal yang kita lalui pada tahun ini sama sebagaimana Ramadan yang telah kita lalui pada tahun lepas. Allahu Akbar. Sesuatu yang barangkali kita tak pernah terfikir dalam umur hidup kita. Tanyalah ayahanda, bonda-bonda kita. Mereka tak pernah mengalami suasana ini. Suasana dan keadaan di mana tak dapat melaksanakan ibadah, khususnya ibadah salat tarawih secara berjamaah sudah tidak dapat diadakan di Masjid Surau seperti biasa sebagaimana telah berlaku pada tahun lepas. Kita pakat berdoalah tuan-tuan, muslimin dan muslimat, teruskan doa kita. Teruskan kita bermunajat, minta memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila ramai nanti manusia-manusia yang benar-benar bermunajat, memohon kepada Allah, insya-Allah. Sedih sangat rasanya hati kita apabila Masjid Surau tidak dapat kita hidupkan malam-malam bulan Ramadan sebagaimana yang sebelum-sebelumnya. Baik, kita kembali kepada masih lagi dalam bicara ayat yang ke-155 surah Al-Baqarah yang terkait dengan ujian. Bahawasanya kita orang beriman, kita pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit daripada ketakutan, rasa lapar, kekurangan harta, nyawa, diri. Kalau nyawa ni mana matilah. Kalau kekurangan diri boleh jadi kita ni sakit. Kita diuji dengan perasaan sedih, macam-macam. Itu ujian. Dan juga kekurangan di segi tanam-tanaman, buah-buahan ataupun dengan kata lain ujian daripada perniagaan kita yang tidak laku, bisnes kita yang kurang lancar dan sebagainya. Ini semua adalah ujian. Baik. Wal anfus, juga diri ataupun nyawa. Kata Ibnu Abbas, disebut dalam tafsir Al-Qurtubi, kita akan diuji oleh Allah Ta'ala kekurangan daripada nyawa dan juga diri. Kata Ibnu Abbas, bil qatli. Ujian dengan dikatakan daripada sudut diri ini, iaitulah bil qatli, dengan pembunuhan. Kata Ibnu Abbas.
dibunuh. Ada orang membunuh. Ada manusia yang kena bunuh. Ada ahli keluarga kita barangkali yang kena bunuh. Bil qatli, dengan pembunuhan. Ya, mati. Aksiden di jalan raya. Mati. Ya, atas apa-apa sajalah. Itu ujian. Ya. Walimautin fil jihad, ataupun mati kerana berjihad fi sabilillah, itu pun ujian. Orang yang kita sayangi meninggal dunia. Wa qala Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Dan kata Imam Syafi'i pula, wal anfus, maksud anfus diri itu bagaimana? Ujian, ya, kekurangan di segi diri itu apa dia? Yang dikatakan oleh Imam Asy-Syafi'i, yakni bil amrad, dengan berbagai-bagai penyakit. Ini ujian. Ya, ada 3 serangkai. Ya. Jantung, sakit jantung, kencing manisnya, go out, gout dan sebagainya, macam-macam. Allahu Akbar. Tambah kita di akhir zaman ini. Ya. Jadi kata Imam Syafi'i, yang dimaksudkan wal anfus wath thamarat, wal anfus di situ yakni bil amrad, kita diuji dengan kesakitan, diuji dengan sakit, dengan berbagai-bagai sakit. Sakit jantung, ya, darah tinggi, darah rendah, darah manis, macam-macam di darah kita hari ini. Ya. Orang tua-tua kita tak pernah dengar pun, ya. Benda-benda macam tu. Darah tinggi, darah rendah, ya, darah manis. Cuma tak jumpa lagi darah masin dan sebagainya. Baik. Dan disebut oleh Ibnu Katsir, apa yang dimaksudkan wal anfu wa naqsim minal amwal wal anfus. Kita pasti akan diuji oleh Allah. Ya, Allah Ta'ala sebut dengan kekurangan dari segi diri. Apa dia? Kau mautil ashab. Seperti matinya sahabat-sahabat kawan baik kita. Teman baik kita. Sebagaimana, ya, minggu lepas saya kehilangan kawan baik saya, Al-Fadil Ustaz Ahyad bin Ismail. Al-maghfuru lahu, mudah-mudahan Allah mengampunkan dosanya. Allah Ta'ala tempatkan rohnya bersama dengan orang-orang yang saleh. Ya, kamautil ashab, ya, mati sahabat-sahabat, teman-teman baik kita. Wal aqarib, ataupun matinya orang kan di kalangan kaum kerabat kita. Itu juga merupakan satu ujian dalam hidup kita. Ya, mungkin di luar sana ramai ibu-ibu tunggal, ya, mereka yang tidak ada, kehilangan suami, ya, ataupun bukan ibu tunggal juga, ibu yang ditinggal. Ada 2. Ya, sama ada ibu tunggal ataupun ibu yang ditinggalkan oleh suaminya. Ini pun ujian. Ya. Ini pun ujian bagi setengah orang-orang perempuan, ya, yang ibu tunggal ataupun ibu yang ditinggal. Dia ada 2 keadaan, sama ada ibu tunggal ataupun ibu yang ditinggalkan. Kedua-duanya juga adalah, ya, antara bentuk-bentuk ujian yang terpaksa dihadapi oleh seorang yang bernama seorang isteri, ya, kerana, ya, dia ditinggalkan oleh suami dan seumpamanya. Kemudian wathamarat, wa naqsim minal amwali wal anfusi wathamarat. Kamu akan diuji, kata Allah, dengan kekurangan harta, diri dan juga athamarat. Athamarat ni dalam bahasa Arab maknanya buah-buahan. Ya, buah-buahan. Maka antara lain maksud athamarat itu disyarahkan ataupun ditafsirkan oleh ulama. Qala Syafi'i, kata Imam Syafi'i, apa maksud athamarat di situ? Al-muradu mautul aulad. Maksud ataupun pengertian, maksud huraian daripada athamarat iaitulah matinya anak-anak. Kematian anak itu merupakan athamarat, kekurangan dari segi athamarat. Anak kita daripada 5 orang, mati seorang, tinggal 4 orang. Ya. Tambah-tambah anak yang meninggal tu anak yang paling kita sayang, manja dengan dia. Contoh, ya, athamarat. Ya, kata Imam Asy-Syafi'i, kata Asy-Syafi'i, wal muradu, yang dikenakan athamarat itu ialah mautul auladi, mati anak-anak kita. Ya.
Siapa tak sayangkan anak-anak tuan-tuan? Ya. Wa waladul rajul, dan anak seseorang itu, anak kita tu ialah merupakan samaratu qalbi, ialah dipanggil buah daripada hati ibu dan ayah. Ya, anak kita ni merupakan buah hati kita. Ya, anak-anak kita ni ya, diumpamakan seperti buah. Buah apa? Buah hati kita. Siapa tak sayang pada anak? Ya, kita sayang belaka anak-anak kita. Tapi bila sampai satu peringkat Allah Ta'ala uji, ya, Allah Ta'ala ambil anak kita itu, ya, daripada kita. Maka ibu bapa mana yang tidak kasih dan sayang kepada anak? Itu pun ujian. Ya, itu pun adalah ujian bagi ibu bapa, dengan kematian anak-anak, dengan kematian dipanggil sebagai anak, sebagai buah hati bagi ibu dan ayah. Dan kata Ibnu Abbas, yang dimasukkan kekurangan as-samarat wa naqsim minal amwali wal anfusi was-samarat. As-samarat itu, kata Ibnu Abbas, disebut dalam tafsir Qurtubi, yang diertikan, yang dimaksudkan as-samarat itu apa dia? Al-muradu qillatun nabat, iaitulah kurangnya tumbuh-tumbuhan, tak menjadi. Dek kerana kemarau, kurangnya air. Kalau sekarang apa dia? Kurangnya bisnes kita, tak apa nak jalan. Kalau dulu kedai makan kita ada 3-4 tempat, sekarang terpaksa tutup 3 tempat, tinggal hanya 2 tempat. Contoh. Ya. Ini zaman PKP ni macam-macam ujian, ya, yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ekonomi kita tidak berjalan lancar, ya, terencat dek kerana PKP dan seumpama. Ini ujian. Ini adalah bentuk ujian. Ya, kalau zaman dahulu mungkin, ya, perusahaan utama orang zaman dahulu ialah dengan bercucuk tanam. Ya. Jadi ayat Quran tu sesuailah pada zaman itu. Tapi kalau zaman kita hari ini, mungkin kalau perusahaan kita hari ini, apa dia? Pekerjaan kita. Ya, pekerjaan di kilang, kedai supermarket kita, ya, pekerjaan kedai makan kita dan seumpamanya. Qillah, menjadi kurang. Ya. Menjadi kekurangan. Wanqita'ul barakah, dan juga terputusnya keberkatan. Ini pun yang dimaksudkan oleh Ibnu Abbas dengan kekurangan di segi buah-buahan, ya, tanam-tanaman itu, dengan maksud wanqita'ul barakat, terputus keberkatan daripada rezeki yang kita dapat. Ini pun juga adalah sebagai ujian. Baik. Dan ayat ini terakhir, ya, ditutup dengan wabasyiris sabirin. Jangan lupa, ya, ayat 155. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wabasyiris sabirin. Jadi ayat ini ditutup dengan wabasyiris sabirin. Masya-Allah. Khairun Abdul Aziz, ahlan wa sahlan wa marhaban. Waalaikumsalam. Ni ukhuwah daripada Singapura, masya-Allah. Terima kasih orang Singapura. Ya. Turut menonton secara live bicara pagi muhasabah diri pagi ini. Terima kasih banyak, ya, saudara Khairun Abdul Aziz. Waalaikumsalam. Ya, kita berukhuwah daripada Singapura. Masya-Allah. Ini betul ukhuwah. Ya, kalau bersilaturahim itu di kalangan kita adik-beradik, anak beranak dipanggil silaturahim. Kalau kita yang bukan di kalangan anak beranak apa sebagainya, kita panggil berukhuwah. Itu dua istilah yang patut kita ambil perhatian juga. Innamal mu'minuna ikhwatun. Hanya senya orang beriman itu di mana saja, di Singapura, di Brunei, di mana saja pun, ya, di bumi mana, di Asia ke, di Afrika, kita ni asal kaum beriman, ikhwah kita adalah bersaudara. Adapun silaturahmi itu di kalangan kita adik-beradik, anak beranak, itu panggil silaturahim. Itu beza, ya. Biar beza antara silaturahim dengan berukhuwah. Ya. Ukhuwah itu lebih umum. Ya, lebih umum. Adapun bersilaturahim itu khusus kita di kalangan sesama ahli keluarga ataupun kaum kerabat, itu panggil bersilaturahim.
Kita dengan bapa saudara kita, kita bersilaturahim. Kita dengan mak saudara kita, kita bersilaturahim. Kita dengan ipar dua kita, kita bersilaturahim. Adapun luar daripada keluarga, kita panggil berukhuwah. Dengan jiran tetangga, dengan teman-teman kawan sepejabat kita berukhuwah. Ya, kita berukhuwah. Terima kasih ya saudara khairun. Baik. Jadi ayat ini diakhiri dengan wabasyiris sabirin, dan berikan khabar gembira wahai Muhammad kepada orang-orang yang sabar. Ya. Disebut dalam kitab tafsir Fathul Qadir, ya, wabasyir. Ya, asalnya wabasyir as-sabirina, tapi bila kita wasalkan, ya, kita kena baca kasrah bagi bawah. Wabasyiris sabirin. Ini kalau kita belajar dalam kaedah bahasa Arab. Asalnya wabasyir, ra tu mati, wabasyir. Ya, fi'il amar, wabasyir, kemudian as-sabirina. Bila kita wasal, baca dengan wabasyiris sabirin. Masya Allah. Jadi sambil-sambil kita baca Quran, ya, sambil-sambil kita tadabbur Al-Quran, kita juga dapat juga belajar sikit-sikit dalam bahasa Arab. Jadi wabasyir, ini perintah, dan berikanlah bisyarah, berikan khabar gembira wahai Muhammad as-sabirin, akan sekalian mereka-mereka yang sabar. Ini orang yang sabar dengan ujian ini, kekurangan, ya, dengan sedikit lapar, sedikit takut, ujian kekurangan harta, diri, nyawa dan buah-buahan, ya, perniagaan sebagai itu, maka berikan khabar gembira kepada mereka. Baik. Disebut dalam Fathul Qadir, amrun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lihat pada zahir ayat ini adalah perintah, suruhan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam agar baginda, ya, memberikan khabar gembira kepada mereka-mereka yang sabar dengan ujian ini. Sabar. Subhanallah. Ya. Ini adalah amrun, satu perintah, suruhan dari Allah agar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, mensabarkan, berikan khabar gembira kepada orang yang sabar dengan ujian ini. Ataupun ayat ini ditujukan kepada siapa? Likulli man yaqdiru ala tabsyir. Ya, wa basyiris sabirin. Ya, kata setengah ulama tafsir, ya, ayat ini juga ditujukan kepada tiap-tiap mereka yang berkemampuan untuk memberikan khabar gembira kepada orang lain supaya bersabar dengan ujian ini. Sebagaimana saya sekarang ini. Ya, saya berusaha dengan perkongsian ini, insya-Allah membuatkan hati-hati kita semua, insya-Allah, lebih tenang dan lebih yakin kepada Allah, insya-Allah. Ya. Memang sebagai manusia biasa, sikit sebanyak kita pasti terkesan dengan ujian apa jugalah. Namun, ya, kita ada Allah. Ya, kita ada tempat pergantungan. Ya. Kita berpaut dengan orang-orang yang saleh. Dengan orang-orang yang Allah Ta'ala berikan, tuangkan kesabaran supaya kita pun menjadi sabar. Ya. Kita biasa dengar hadis kan? Ya. Innamal ilmu bitta'allum. Hanya sebenarnya ilmu tu dengan belajar. Maka sabar pun macam tu juga. Innamas sabru bittasabbur. Sabar-sabar ni kita kena, ya, kena lawan, kena ya, minta pertolongan dengan Allah Subhanahu wa taala supaya Allah sabarkan kita. Di samping kita turut memberikan, ya, kabar gembira, memberikan nasihat, kata-kata semangat kepada orang lain supaya terus bersabar dengan ujian yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Boleh? Jadi dalam Fathul Qadir mengatakan ayat ini wabasyiris sabirin dituju kepada Rasulullah dan juga ditujukan kepada mana-mana orang yang dia tadi itu berkemampuan untuk memberikan khabar gembira kepada orang yang diuji oleh Allah. Kita berperanan, masing-masing berperanan. Saya atas kapasiti saya, tuan-tuan atas kapasiti tuan-tuan, untuk supaya dapat menyabarkan orang. Sabar tuan, sabar makcik, sabar encik. Pasti ada hikmah di sebalik ini. Allah Ta'ala sayang kepada kita. Ya, kita ni amal dah lah tak banyak mana. Dengan amal yang ada pada kita ni barangkali tak cukup
tak melayakkan untuk masuk syurga. Jadi oleh kerana Allah Ta'ala sayang pada kita, Allah Ta'ala datangkan ujian. Dengan harapan dengan ujian itu dapat menghapuskan dosa-dosa kita. Jadi ringan sikit kita nak kembali pada Allah. Pasti ada hikmah dia yang kita tidak tahu. Allahu Akbar. Itu satu. Yang kedua, dalam tafsir Tabari pula, ketika mentafsirkan wabashiris sabirin, apa kata Imam Tabari? Ya Muhammad, bashiris sabirin. Wahai Muhammad, berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar dengan ujian itu. Alam tihani, di atas apa yang aku uji, kata Allah. Dan mereka tetap wal hafizina anfusahum anit taqaddumi ala nahyi amma anhahum anhu. Ini besar. Ya. Berikan khabar gembira wahai Muhammad kepada orang yang sabar dengan ujian aku, kata Allah. Di samping mereka boleh jaga diri mereka daripada melakukan perkara-perkara yang aku larang, kata Allah. Subhanallah. Ya, sebagaimana saya sebut sebelum daripada ini kan, tak sedikit orang bila diuji oleh Allah, dia sudah mula tak boleh nak kawal diri dia. Ya, semayang dia pun, ya Allah, dah toki-toki nak habis waktu baru nak solat umpamanya. Ya, dulu dia tak berani benda-benda haram, sekarang dah mula dah cuba-cuba cari peluang pula dah na'udzubillah. Jaga. Ya. Jadi beri khabar gembira kepada orang-orang yang sabar dengan ujian aku, kata Allah. Ya, dalam keadaan itu dia boleh tahan lagi. Hafizi, dia tetap jaga diri dia, jaga solat dia, jaga akhlak dia, jaga batas-batas halal dan haram. Dia tetap jaga walaupun dalam ujian sekalipun. Ya. Wal akhidina anfusahum bi ada'i ma ukallifuhum min faraidi, dan juga mereka-mereka yang walaupun mereka diuji oleh aku, kata Allah, mereka tetap menunaikan tanggungjawab kefarduan mereka kepada aku, kata Allah. Subhanallah. Ya. Inilah manusia-manusia yang bertuah, yang sabar bukan semata-mata sabar dengan ujian Allah, tapi tetap menjaga dirinya daripada melakukan perkara yang diharam oleh Allah. Dan kedua, sabar menerima ujian, di samping dia tetap istiqamah melakukan tanggungjawab dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa dicuaikan, tanpa ditinggalkan. Ini maksud sabar. Ya. Dan terakhir, dengan setengah tafsir mengatakan wabashiris sabirin. Ya, ini tafsir terakhir saya nak berkongsi pada pagi ini. Wabashiris sabirin, dan berikanlah khabar gembira wahai Muhammad, as-sabirin ay mustarji'in. Ya. As-sabirin dengan arti al-mustarji'in indal bala. Orang yang rojok kembali kepada Allah sewaktu dia kena ujian. Ya. Sebab apa? Sebab tu kita kan bila kita allazina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Istirja. Itu panggil istirja. Orang kita ni bila kata inna lillah ni, ucapan tu bila dengar khabar kematian. Sebenarnya bukan untuk mati semata-mata, tidak. Allazi, insya-Allah, kalau sambungan ayat itu, allazina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Siapa dia orang yang sabar? Iaitulah mereka yang asabathum musibah. Bila mengenai mereka itu satu saja musibah. Dia tak kata idza asabahumul al-maut. Apabila datang mati, mengenai mati, qalu, nescaya mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak, Allah Taala tidak kata begitu. Yang Allah Taala sebut allazina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi perbetulkan persepsi kita. Ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bukan untuk mati semata-mata. Tetapi bila kita kena satu-satu musibah, kita boleh kata, malah kita diajar oleh Allah, katalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Elok tengah kita bawa cawan ni dalam dulang, tiba-tiba pop terjatuh, pecah berderai kaca. Kita kata apa?
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak salah. Itu kan musibah kan? Tidakkah itu musibah? Tak. Elok-elok kita duduk di malam hari kan, bersama-sama dengan keluarga, tiba-tiba black out. Ya, terpadam. Lampu terpadam, aircon tertutup, termati, sebagainya. Kita kata apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu musibah. Ya. Bukannya maknanya apa nama bila dengar kematian baru nak kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan. Kita bawa kereta ni elok ya kan. Tiba-tiba ya, kita ikut jalan kita, entah macam mana kenderaan daripada arah yang lain, dia tempuh langgar kereta kita. Contoh. Tidakkah itu musibah? Ya, musibah. Kita kata apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi jangan dipersempitkan. Ya, penggunaan istirja ni hanya semata-mata kerana kematian, tidak. Ya, Allah Ta'ala sebut, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini dalam ayat mana? Ayat 156 surah Al-Baqarah, sambung daripada ayat yang kita baca, yang kita sedang tafsirkan. Baik, kembali kepada wabasyiris sabirin tadi, maknanya wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berilah khabar gembira kepada al-mustarji'in, orang yang kembali kepada Allah waktu ditimpa, waktu diuji dengan bala. Baik. Terakhir disebut dalam kitab Al-Mu'jam Al-Kabir oleh Imam At-Tabarani mengatakan apa? Manistarja'a indal musibah. Barang siapa yang istirja', dia kembali kepada Allah indal musibah, ketika dia kena musibah. Ya, jabarallahu musibata, nescaya Allah Ta'ala akan pelihara dia daripada musibah itu. Ya, asal jabara ni tempel. Ya, jabara ni tempel, jabariyah. Ya, jabar ni tempel, asal jabar ni tempel, aslaha. Ya, Allah baiki. Wa ahsana uqbah, dan Allah Ta'ala jadikan kesudahan ya, daripada musibah itu dengan kesudahan yang baik. Ya. Ada hikmah yang dia akan dapat. Tapi syarat dia istirja', dia pulangkan kepada Allah, dan dia sabar dan dia redha. Ya. Kemudian waja'ala lahu khalafan salihan yarda, dan Allah akan jadikan bagi dia gantian yang baik yang Allah Ta'ala redha. Ya. Mungkin Allah Ta'ala beri kita musibah ini kerana Allah Ta'ala nak gantikan, Allah Ta'ala nak beri yang lebih baik daripada apa yang kita hadapi sekarang ini. Ini disebut dalam kitab Al-Mu'jam Al-Kabir bagi Imam At-Tabarani, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, man istarja'a 'indal musibah jabarallahu musibata wa ahsana 'uqbah wa ja'ala lahu khalafan salihan yardah. Ya, siapa yang istirja', kembali kepada Allah waktu kena musibah, pasti Allah Ta'ala akan pelihara dia, dan Allah akan jadikan yang terbaik ya, di akhir kesudahan musibah itu, dan Allah Ta'ala akan gantikan yang baik ya, dengan apa yang musibah yang dikenakan, yang mana Allah Ta'ala redha terhadapnya. Jadi itulah ya, sedikit perkongsian daripada saya, Al-Fakir yang hina, yang banyak dosa ini, yang tidak ada apa-apanya pun. Ya, ini semua adalah ya, semata-mata adalah anugerah min hadza min fadillah, semata ini adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala ya, atas rasa tanggungjawab saya untuk sama-sama berkongsi apa yang patut dikongsi. Mudah-mudahan menjadi panduan, bukan untuk tontonan saja, tapi menjadi tuntunan insya-Allah. Ya, bukan jadi tontonan semata-mata, tapi jadi tuntunan insya-Allah. Ya, santai tapi sampai, tak biasa tapi terasa insya-Allah. Ya, mudah-mudahan dapat dikongsi-kongsikan, di-share-sharekan kepada yang lain, menjadi asbab orang lain dapat hidayah, dapat panduan, dapat petunjuk insya-Allah. Sekian dahulu, aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih kita dapat bersecara langsung daripada ya, Taman Bukit Katil. Apa khabar orang Melaka dan semua. Terima kasih banyak. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum.